Bagi saya, of course saya pun terkesan dengan that case sebab sebagai seorang content creator yang kita ni sebenarnya sangat orang kata we receive those kind of hate comments also, terdedah kepada perkara macam tu. And one thing about social media ni, walaupun you know sometimes one thing about social media is kita tak boleh nak control these keyboard warriors, sebab setiap orang dia ada pandangan berbeza, dia orang nak cakap apa dia orang cakap je. So sebagai seorang content creator, bagi saya memang daripada awal saya jenis yang kalau dapat negative comment, dia akan buat saya rasa macam okay, you dah tak nak lah buat content lepas tu. Saya pernah rasa demotivated sebabkan hate comments, negative comments. Walaupun satu atau dua, tapi sebenarnya dia memberi impak yang besar juga kat kita. But one thing I learn from that is that bila saya fikir balik, I took a step back untuk fikir balik, is it worth it or not untuk orang macam ni yang di belakang skrin je. Dia tak mengenal kita macam mana. They don't know how our life is. Dan diorang tak tahu kita secara peribadi. So kenapa saya perlu biarkan orang-orang macam tu di belakang skrin je. Kita pun tak pernah tengok muka diorang untuk membuat kita jadi macam ni. So as a content creator, untuk saya punya pesanan kepada sesiapa yang nak menjadi seorang content, kita kena build orang kata build these walls between kita supaya all this negative energy tak akan affect apa yang kita buat. Yes. And kepada netizen pula, please, saya harap sangat sebab saya ni juga seorang yang suka spread positive vibes dalam setiap content. Kata-kata anda lah yang akan memberi impak yang sangat-sangat besar kepada kita yang sebagai content creator ni. So jagalah apa yang fikir dua tiga kali dulu sebelum anda komen apa-apa, sebab you never know. Walaupun you komen je gemuk ke apa, nampak gemuk ke, walaupun you rasa macam benda tu tak ada anything, tapi kepada kita, sebab kita tak tahu mental health orang tu macam mana. Please just be nice, be kind, and at the end of the day, please just spread happiness and positivity so that kita semua pun akan happy. Oh, saya rasa benda ni sangat serius sampai boleh meragut nyawa. Means benda ni is not something yang kita perlu ambil secara ringan tindakan tu. Kalau sampai boleh meragut nyawa, I really feel moving forward, saya harap sangat pihak atasan akan lebih mengetatkan orang kata undang-undang, undang-undang supaya benda ni tak akan berlaku. Seperti yang saya kata, walaupun orang akan fikir macam alah, komen je pun, kenapa like tak tu. Tapi saya sebelum ni pun saya akan rasa, kita pun akan rasa juga macam tu kan. Tapi bila kita dalam that position, baru kita tahu sebenarnya macam mana perasaan betul dia bila kita terima, orang kata terima all these comments yang memberi kesan kepada kita. So kita patut pandang, orang kata take it easy lah. It should be, kalau berlaku lagi benda macam ni, patutnya wujud satu undang-undang yang okay, kalau hate comment sampai boleh impact orang itu sampai meragut nyawa, then kalau boleh like make it orang kata betul-betul tindakan yang berat lah.